Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Ini cubaan saya kali yang kedua. <laughs> Dan alhamdulillah ni alhamdulillah. Seperti yang saya janjikan, hari ini saya akan adakan perbincangan satu topik berkaitan dengan tang. Alhamdulillah, ada balik. Saya minta maaf sangat-sangat. Ada gangguan talian sebenarnya. Okey, macam yang saya umumkan bulan lepas. Allahuakbar. Bismillah Ya Allah ya Tuhan ku Mudahkanlah ya Allah ha, Saya dah cari tempat dah ni Saya dah keluar daripada kawasan rumah saya Untuk cari Tapi nampaknya Dah 2-3 kali juga dia terpos Tapi insya Allah saya akan cuba Teruskan juga ha, Jadi pun ada gangguan Tapi bila dah di save nanti Akan ada manfaat boleh digunakan nanti Insya Allah Baik kembali Topik kita hari ni adalah tanggungjawab suami dalam pembiayaan nafkah zahir. Jadinya fokus kita hari, fokus kita hari ni adalah khusus untuk nafkah zahir. Itu adalah pembiayaan keperluan hidup. Ah. Ha. Tak apa eh kalau terlepas-terlepas tu teruskan bersama-sama. Teruskan juga insya-Allah kan? Sebabnya nanti kalau kau kat ujung nanti bila uh, dah ada video ni nanti dia akan uh, berterusan lah okay. so bercakap tentang nafkah zahir berkaitan dengan pembiayaan keperluan hidup bermaksud kalau contoh katakanlah anda adalah seorang suami ada ke suami kalau anda adalah seorang suami Ketika anda mengambil seorang wanita sebagai isteri anda Sah sahaja saksi Sah sah sahaja akad nikah tu Ketika itulah tanggungjawab anda sebagai suami untuk jaga setiap keperluan isteri. Hatta. Kalau contoh kata kalau masa nikah tadi tu kan sebelum nikah tu kan baju pengantin kau cantik bukan main kan kalau baju itu adalah bukan daripada duit bakal suami sebelum kahwin kan lepas dia akad nikah tu sepatutnya isteri kena pergi salin baju tukar baju sebab apa? Sebab ketika selepas dah jadi isteri orang tu, apa juga keperluan isteri tadi mesti atas pembiayaan suami. Ha, prepare baju siap-siap. Tukar baju dah. Baju kahwin tu telah. Kecuali lah baju pengantin tu atau baju kahwin tu memang suami yang bayar. Itu permulaan khusus untuk tanggungjawab suami. Nak cerita kata, memang besar peranan ataupun tanggungjawab suami dalam nafkah zahir. Sebab itulah suami jadi ketua keluarga. Kan dalam Quran dah disebut. Kenapa suami jadi ketua keluarga? Oh ha, kan ramai orang faham ar-rijal yuqawwamuna 'ala nisa Dia pegang yang tu je. Lelaki ketua pada kaum perempuan. Sebab apa ketua keluarga? Ha, antaranya adalah kerana suami itu bertanggungjawab untuk biaya nafkah. Ah, Baik. Ini belum cerita bab suami malas semua. Ini belum eh. Belum, belum, belum. Nak cerita tanggungjawab nafkah dulu. Apa maksud hari ini nafkah zahir tu apa yang dimasukkan? Okey. Satunya yang jelas adalah nafkah zahir itu mesti keperluan. Ha, sebab tu sebut tadi eh. Keperluan hidup isteri. Dan kalau dah kahwin ada anak, anak-anak juga pun suami kena tanggung. Okey. Maksudnya sekarang ni kalau contoh kata kalau isteri itu bekerja Sekalipun ni contoh ni eh. Ha ni nampak saya berdiri ni kan. Okey. Daripada ujung kepala ni ha sampai terus ujung kaki nampak tak tu? Oh tak nampak ke eh, okay? bawah tu kan. Eh. Sampai terus ujung tu hak tengah ke hak mana-mana lah kan. Contoh kata kalau kalau Setiap bulan kan oh, Dia ada lapik-lapik Faham lapik-lapik kan oh, ha, Hak lapik itu pun suami yang kena beli Itu secara mudah saya sebut Nak cerita kata Makan, minumnya, pakainya Sebab apa? Rasulullah ketika tanya oleh seorang sahabat Apa hak isteri kami ya Rasulullah terhadap kami? Rasulullah kata Kamu bagi makan Apa yang kamu makan? bagi isteri kamu pakai apa yang kamu pakai. Bukan masuk kalau isteri tu kalau suami pakai kain plekat kau beli kain plekat. Maksudnya yang samalah. Jangan pula sat lagi suami kerja kan. Dia balik dia singgah pergi restoran lima bintang kan hotel lima bintang ke kan. No. Oh. Dia makan lah segala benda hak yang five star punya kelas tu kan. Dia balik dia beli nasi nasi goreng tepi jalan je kat isteri dia. Ha. Itu kalau ikutkan tu dah salah tu dah salah sebab Rasulullah kata kau bagi makan apa yang engkau makan sama setara bukan apa ha, kau makan kau bagi dekat dia ha, kan kita kata sama setara sama juga pakaian apa yang kau pakai itulah juga standardnya kau bagi dekat isteri engkau okey itu secara mudah berbalik kepada persoalan Eh, dah ramai selalu tanya saya eh. Dia kata, Kak Su, suami saya kata, kan, dah aku bagi izin kau kerja duit kau tu kau guna sendiri lah untuk hak kau kan ha saya nak bagi tahu izin pakai kerja guna apa guna let ni lidah je mulut je kan habis tu yang tanggungjawab isteri sepatutnya Islam kata kau kena biaya tu ha dah salah itu konsep yang salah izin daripada suami bukan satu alasan untuk suami tersebut abai tanggungjawab isteri tu bekerja sekalipun tanggungjawab suami untuk biaya makan minum dia tempat tinggal dia ha ini pun ramai yang fail kenapa ha, dah beli rumah tanah isteri kan isteri bayar bulan-bulan Duduk kat situ duduk orang. Kan? Habis tu bila si minta abang, uh, duit rumah ni abang tak nak bayar sama ke? Hai, hey, ubahin nama awak kot. Kan? Awak bayar je lah. Ah, Lepas tu nanti kalau cerai kau pandai tu atas jubadan yang pula, eh. Ha. Tak boleh. Salah. Walaupun ikutkan. Kalau contoh kata isteri yang beli rumah. Sebab hari ni pun ramai juga wanita yang bekerja kan. Okay? Isteri beli rumah. Kalau rumah itu merupakan rumah kelamin. Maksudnya tempat tinggal untuk isteri dan suami tadi bersama. Okey. Suami yang patut tanggung segala kos rumah. Paik bocor, lampu pecah. <laughs> Semua tu suami. Ha. Kau ingat senang jadi suami? <laughs> tak senang lah. Berat tanggungjawab. Sebab itulah kalau mana-mana lelaki yang memang melaksanakan tanggungjawab nafkah Zahid ini 100%, 100%. 100%. Dia belum hujung bulan, dia gaul kepala. Dia tak dan dah eh? nak tengok mata sana mata sini Kau lalulah seksi Messi pun Dia tak sempat nak tengok ni Kepala tengah sakit ni Nak fikir hujung bulan Eh hari ni dah berapa bulan dah hari ni Sebelah hari bulan dah Ya Allah Sebelah hari bulan dah Duit dah habis dah ni ha, Kan Itu yang kadang-kadang berlaku Baik Persoalan tentang tanggungjawab suami dalam nafkah zahir juga, kalau contoh kata isteri dan suami ini PJJ. Macam mana? Ha. Kalau PJJ, tadi yang sebut tadi jelas eh? Makan minum semua lengkap, bil air, bil elektrik keseluruhan mesti daripada duit gaji suami dulu. Kalau isteri nak tolong, tolong yang tak cukup sahaja. Kalau amalan hari ini memang berlaku eh. Memang berlaku. Saya tak kata berdosa. Okey, bukan hukum saya, bukan saya orang yang layak untuk menghukum kata berdosa kalau contoh campur gaji suami gaji isteri bagi dua. Saya tak kata berdosa, okey. Cuma kalau diikutkan kepada pengalaman saya mengendalikan kes, amalan ini dalam banyak keadaan memberikan masalah kepada perkahwinan. Kalau gaji isteri tu sikit tu Okey lah kan Okey lah Biasanya okey lah Tak adalah sangat nak Nak apa Nak nak suami tu dia nak tocang gitu kan Tapi kalau gaji isteri tu banyak Ataupun sama banyak kan Kemudian dikeluarkan pula tu bahagi dua Suami tadi tu Dia tak berapa nak rasa berat tanggungjawab Ha, isunya hari ni nak bagi suami tu rasa berat tanggungjawab nafkah. Sebab memang tanggungjawab nafkah tanggungjawab dia. Hatta pernah seorang lelaki bertanya pada Rasulullah. Ya Rasulullah dia kata aku ada sejumlah wang. Okey. Ada banyak duit kat sini eh. Tapi yang saya nak ambil satu ni. Aku ada sejumlah wang. Dia kata apa yang patut aku belanjakan. Rasulullah kata gunakan untuk keperluanmu. Keperluan eh keperluan keperluan tu makan minum pakaian yang biasa-biasa lah yang sesuai lah kan yang setaraf lah kau nak pergi kerja tu kan bukan untuk tukar rim kereta ke apa semua eh ha, keperluan keperluan eh kemudian agar dia tanya Rasulullah pula kalau ada lebih ya Rasulullah Rasulullah kata gunakan untuk keperluan anakmu nampak tak anak dulu ha oh, kalau tak ada anak tu tunggu lagi tak kan kalau kata Rasulullah kalau ada lebih lagi Rasulullah untuk istrimu kalau ada lebih lagi ya Rasulullah untuk ibu bapamu nampak tak ranking dekat situ keutamaan dalam membiayai keperluan itu Rasulullah dah ajar Kenapa antara isteri dengan anak utamakan anak Hei anak kan dia tak boleh nak bayar diri dia sendiri Dah anak ni pula Kalau contoh dia lapar dia menjerit kan Mana nak faham lagi dah Dia nak susu tengah malam Tengah malam dah dia minta dia melalak kan Tapi kalau isteri tu dah besar kan Dia fahamlah lah sikit dah Sebab tu utamakan anak dulu Dan biasa punya lelaki yang uh, Isteri ni pula dia ada bekerja Jadi kalau anak tadi tak mampu Untuk biaya keperluan sendiri ha, Ni jelas kan, eh? anak yang tak mampu untuk berdikari atau biaya keplas sendiri maka keutamaan kepada ayah. Okey? Jadi untuk para suami kena ingat kena jelas untuk isteri yang dengar ni pun ni ah, kan siapa dekat sini ni. Norhayati Badriah ni kawan saya lama dulu. Asniza Wanzari ni ah. ni adik saya dekat UM dulu okey. Ni siapa-siapa ni yang tiang yang yang dengar lepas ni okey kena ingat kena faham tanggungjawab nafkah itu adalah tanggungjawab wajib suami. Kalau anda adalah isteri, kena minta. Ramai yang cakap, alah Kak Su, takkan dia tak faham? Hei, Memang dia faham Tapi kadang-kadang dia buat tak faham Kau faham? <laughs> kan? Jadi kau kena tolong Bagi dia lebih dan tambah faham Paling penting juga kena ingatkan Yang menjadi masalah eh Saya mengaku tu serang eh Memang banyak sangat Punca suami abai tanggungjawab nafkah adalah disebabkan anda Isteri Kan Belum kahwin lagi Buat loan RM20,000 RM30,000 Bagi dekat bakal suami Kan Habis tu kat situ Tak buat kan Tak nikah hmm. Kau tak payahlah Buat banyak-banyak sangat Hak mereka tu Upah nikah 100 je kot Kan yang kau nak buat majlis besar-besar tu apa? Yang kau nak buat jadi what? Apa? Of the year-year punya majlis gitu kan? <tuh>, tak payahlah. Sakit kepala hutang. Saya banyak sangat dah kes. Okay. Kahwin tiga bulan cerai talak tiga. Sebab apa? Dia tuntut hutang dekat suami dia. Suami dia mengamuk. Dulu kau senang-senang bagi -senang kat aku Sekarang aku mungkin balik kan ha. Kalau daripada awal lagi Sebelum lagi jadi suami pun Anda dah benarkan dia abai tanggungjawab Macam mana lepas kahwin Anda nak suruh dia buat tanggungjawab <laughs> kan janganlah ini kadang-kadang sampai sanggup sanggup menipu mak ayah dak mak mak ni ni duit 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 ni duit memang duit bakal suami cek eh, ni memang pun cek tak tahu apa langsung eh. dia dah sedia semua ha Hang mohon, mak ayah ha, daripada awal kan Hang berkat tapi mana tak boleh Okay So kena usahakan Ataupun kalau contoh Tak ada loan Tak ada buat apa, -apa pinjaman tu Nak kahwin pun kan Kadang-kadang isteri tu dah kerja kan nah, Dia terbiasa Kalau contoh kata Dah bujang lama Lambat kahwin kan Segala benda dia, dia biasa Dah buat sendiri kan Kemudiannya Cik abang ni pun dah mula-mula kahwin hululah lah Minta maaf lah yang Abang bulan ni Bagi 100 je dulu eh Eh takpe bang Takpe takpe ni Duit cik bayar yang dia bagi, kau ambil. Kau duit banyak, kau simpan dulu. Faham? Ha. Jangan nak menolak. Ya Allah, ya Tuhan, kau dah cakap kan. Orang kita dah sebut dah rezeki, jangan ditolak. Yang kau tolak balik tu apa ke? Ha, ha? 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 ni marah, ni marah ni Sebab apa? Sebab inilah punca kepada berlakunya pengabaian tanggungjawab Anda sendiri Orang tu dah bagi tolak pula Jangan tolak Lepas ni, jangan tolak tapi minta ha, Contoh, hari ni sebelah hari bulan, okey? ujung bulan dah nak gaji nanti kan okey ataupun kadang-kadang macam tu bulan ni christmas kan ada yang kerja awal wallahualamlah tak tahulah sebab saya tak ada gaji okey point dia anda letak bajet siap dah untuk belanja rumah tangga sewa rumah bil air bil elektrik semua lengkap okey lengkap keseluruhan berapa jumlah dia tahu tak ha kalau siapa yang memang buat bajet, bajet memang tahu okey tapi kalau tak pernah nak buat tu main tarik-tarik hang tu jadi payah okey buat bajet memang lengkap abang ni abang untuk keluar bulan ni Ayang tahu gaji abang Contoh eh Gaji abang RM3,500 Belanja keseluruhan RM2,500 Tak apalah abang Yang RM1,000 tak cukup Ayang top up Kita masuk buku Masuk buku Nanti kot-kot suami kau tu dapat duit yang untuh ke apa Untuh ke kan Lagi untuh tak lah eh Okay Minta balik Boleh minta balik Kalau nak raya tak ada masalah Tapi Isunya adalah Selagi kita tidak tolong suami kita leka selagi kita tak tolong suami kita ni over manja dengan tanggungjawab dia aku tahu lah kau sayang kan memanglah sayang laki sayang suami tapi sayang kau dekat suami tu jangan sampai kau benarkan suami engkau berdosa. Tanggungjawab nafkah ini akan ditanya oleh Allah Ta'ala. Tambah-tambah ni. Minta maaf lah eh. Kalau siapa-siapa yang ada tengok sekarang ni eh. Yang dengan keadaan redha dan rela. Kan? Suami tak bekerja. Baru ni saya dah share. Okay? Saya dah share pasal kes suami tak bekerja. Dan saya pasal satu komen tu. Puan nak syurga puan. Haa tu. Kau ingat aku nak aku? <laughs> Kau nak syurga Tapi kau benarkan suami kau masuk neraka Neraka apa cerita? Hmm? Kau tahu tak? Bila kau membenarkan suami kau tak bekerja Kan? Kau rela nak masuk syurga Kau mungkin Saya tak kata tak eh Kau mungkin boleh masuk syurga Tapi suami kau yang memang sengaja Abai tanggungjawab tersebut Memanglah tergolong di antara mereka yang dijanjikan dengan neraka. Saya tak kata masuk neraka betul-betul eh. Tapi dijanjikan sebab apa? Lelaki yang abai tanggungjawab nafkah ini termasuk lelaki yang nusyus. Yang tidak melaksanakan tanggungjawab kepada Allah. Kau dah nusyus tu? Haa. Oh kalau bini nusyus kau tetang tetang tang tang tu nak ke tu sekali. Kan? Kalau, kalau suami nusyus ada pula dia punya dia punya duduk atas pagar dia. eh. Ha, tak sama dan juga sebab tu kena ingat kena faham kena jelas tolong sangatlah eh saya merayu sangat-sangat dekat isteri nak tolong suami boleh tapi jangan ambil alih tanggungjawab banyak dah saya jumpa ambil alih tanggungjawab anda tak tolong bila suami tak cukup duit Anda tolong Okey Tapi bila suami tak bekerja Suami yang tak mau keluarkan langsung duit Suami yang lebih zalim daripada Haji Bakhil ni Eh Haji Bakhil tu Dia punya kudukut dia kan Dia bagi kehidupan yang selesa tau Untuk isteri dengan anak dia tengok balik oh, Aku cari balik cerita dalam ni tu Haa Walaupun kudukut dia tu Kan Siap belanja kepada kepada gajar kat ke staf dia kan Haa dia buat yang perlu. Ini apa ke cerita? Ha, so tolonglah. Okey, saya sebenarnya eh isu nafkah ni okey adalah isu yang memang sentiasa berlaku. Tetapi ramai isteri yang pejam mata yang tak kisah, okey ada isteri yang sanggup buat dua tiga kerja satu hari, okey macam-macam kerja buat tapi suami tak bekerja, kan? Sebab apa sayang? Dan Masing-masing mesti sebut tadi lah Macam yang saya selalu, selalu sebut Redo tak bertempat Okey sebab sayang Tolonglah Dan kena ingat eh Nafkah Zahir ni Pembiayaan makan minum anda Kepada segala keperluan anda itu Sebenarnya adalah eh Kalau mengikutkan pada khias ulama Okey Setaraf dengan mas kahwin Mas kahwin wajib eh Haa ni siapa-siapa yang dengar ni Kuk-kuk rasa lagi ha, suami tak bayar mas kahwin tuntut Sebab apa? Sebab kalau suami anda tak bayar mas kahwin, dah lah bersama dengan dia kan. Ha, kemudian tak dikalahkan kalah kan. Berlaku perceraian ke, berlaku kematian ke. Di akhirat nanti suami anda itu akan diiktiraf sebagai penzina dengan anda. So tolong. Itu bab mas kahwin. Dalam satu dua ayat, ketika Ali dah bernikah dengan Sayyidina Fatimah, okey, diceritakan sebelum Ali masuk nak jumpa dengan Fatimah, Rasulullah tepuk bawa Ali Minta mas kahwin Okey Okey Masa ni Ali sebut Ya Rasulullah Aku tak ada apa-apa Ya Allah ya, ya Rasulullah Kan sahabat bukannya senang Okey Sahabat yang senang Abdul Rahman bin Awf Jari perniagaan Yang lain tu Biasa-biasa lah kan Jadi uh, Rasulullah kata dekat Ali Ambil baju besi kau Baju perang kau tu Bagi dekat aku Okey So nak cerita kata Mas kahwin tu benda yang memang berharga Dan selepas Ali serahkan baju besi tu Barulah Ali dibenarkan untuk bertemu dengan Fatimah. Dan hias kepada mas kahwin yang wajib ini, okey, kalau ikutkan eh Rasulullah tak benarkan eh. Tak benarkan pun nak jumpa dengan anak dia selagi tak bayar mas kahwin. Okey, dan ulama ada yang menghiaskan wajibnya nafkah zahir ini juga sama macam wajibnya mas kahwin. Sebab tu kalau contohlah eh, ha ini cerita, cerita mas kahwin eh. Kok-kok lah ada hari ni Wallah orang tak ada kok kan Sebab mas kawin kita murah benar Kan RM80 RM100 kan ha, Boleh usahakan lah kok kan Eh tapi ada juga klien saya hutang kan ha, Ada Ada kan Okey. So balik pada mas kawin Kalau lah contoh kata kalau eh dia tak dalam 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 apa dalam akad nikah memang tak sebut hutang lah kan mana ada ada kau ni sebut hutang Mas akad nikah malu eh kan ha, tapi memang mas kahwin tu tak dibagi lagi dekat isteri dia Okey Contoh katakan mas kahwin 300 Tapi mam tak serah lagi kat isteri dia Okey So malam pertama Wah kan Hari ni Jumaat kau tak apa Malam pertama Si suami pun kan Wah hari ni kan Bagi Assalamualaikum Kan Habis tu Isteri pun jawab lah Waalaikumsalam Kan oh, Kata tak aku <laughs> Oh, kan dia kena menggoda gitulah kan habis tu si suami pun sebutlah pula eh ha, kapal terbang nak mendarat kan habis tu kau ingat eh hak akak nikah tadi tu mas Kawin tak bayar lagi kan habis tu isi pun sebutlah bang landasan tutup <laughs> kenapa tutup Sebab mas kahwin tak bayar Kau boleh tak layan suami kau Kau faham? Sama juga bab nafkah zahid Ulamak kiaskan wajib isteri wajib melayan suami di katil, lah senang aku cakap okey wajib layan suami di katil sebab suami biaya makan minum anda tapi kalau kau makan sendiri dah tu pula kau tolong suap suami kau makan tak suap pun kau bagilah dia makan kan apa tarah hang kau kan so itu jelah Ya. Yeah? Jangan-jangan ha, payah-payah -ha. jangan, jangan cerita hari ni, hari ni. Sebab saya kat luar ni. Ha, saya kat luar ni saya mencari satu satu lokasi yang mengharapkan boleh ber-FB live. Sebab dekat tempat saya ada line yang tak apa-apa nak cantik. Dah pindah pun ada juga masalah dia. So saya mencari satu tempat dan Alhamdulillah walaupun tadi ada gangguan. Saya sekarang ni nampak kat sini. Kak mana ni? Kat bukit ni nampak ni? Bukit bukit tinggi sikit. Ha, saya dekat Putri Central Park, Bandar Tersik Putri. Okay. Saya mengharapkan. Okay. Perkosaan sikit hari ni boleh dimanfaatkan dan paling utama ha saya sebut nak sebut sikitlah eh berkaitan dengan undang, undang kalau anda isteri yang suaminya degil, suaminya kedekut, suaminya berkira payah nak bagi duit, minta pun tak bagi duit kan. Ha, ikhtiarkan untuk diberikan nasihat. Kalau dah diberikan nasihat pun tak dengar cakap juga. Pergi ke mahkamah untuk failkan kes perintah nafkah isteri dan kalau anda ada anak failkan juga untuk perintah nafkah anak. Boleh mohon perintah nafkah walau masih dalam perkahwinan. Tak perlu tunggu nak cerai dan sekarang ini amalan di Mahkamah Syariah mana-mana wanita yang tidak ada perintah nafkah ketika dalam perkahwinan kemudian berlaku perceraian dan anda nak mohon nafkah tertunggak mahkamah dah tak layan. So tolong eh, tolong untuk hak anda. Dan saya ulang tadi, kalau betul anda sayangkan suami anda, pastikan suami anda buat tanggungjawab. Jangan ingat kau nak syurga tapi kau benarkan suami kau menempah jalan ke neraka. Kan duk sebut bahagia til jannah. Siapa yang nak masuk jannah? Tepuk dahi, <guluh> jawab sendiri. So tolong, okay, tolong pastikan dapatkan hak anda dan kalau ada siapa-siapa yang nak info lebih detail lagi, saya akan bincangkan hak anda sebagai isteri versus tanggungjawab anda. Sebab ramai yang keliru eh, ni tanggungjawab aku ke, ni hak aku ke. Ha? So, ramai yang tak tahu. Dalam program Bangkit Jadi Cerdik 1 hari bulan 1, boleh contact admin 0132477885. Kita akan berdiskusi selama 3 jam. Dan anda boleh stay dalam grup bangkit jadi cerdik selama 3 hari Sampai tiga bulan. So, boleh bersoal jawab dengan saya. Ini isu eh. Dan yuran dia. Murah benar. Tiga puluh je. Top up selkom sebulan. Ha, ini masalah aku ni. Selkom tak ada lain. Okay. So, tolong. Pastikan anda kenal pasti apa hak anda dan usaha untuk dapatkan. Jangan duk ingat tak apalah kat akhirat. No. Kita tuntut dulu. Kalau dah duntut tapi tak dapat Baru serah kat akhirat okay? Sebab tu kat dunia ni pun ada penjara Faham? <laughs> ada penjara dia sebab apa? Untuk hukuman dulu Akhirat tu tunggu Allah bagi dia punya hukuman pula Okay? So Terima kasih untuk anda yang bersama dengan saya. Saya mengharapkan seperti sebut tadi ada manfaatnya. Minta maaf tadi ada gangguan ada gangguan lain dan insya-Allah saya akan cuba dapatkan satu slot untuk video YouTube. Ha agak kalut sikit sekarang ni. Okey saya baru pindah rumah 2 minggu, rumah baru. Okey. So ada adalah banyak-banyak benda yang belum selesaikan lagi. So insya-Allah saya akan cuba usahakan sebelum tahun baru akan ada satu video baru. Apa topiknya? tunggu. Kita jumpa lagi. Sekian. Wabillahi taufiq wal Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih buat semua. Saya sayang anda.